Daging ayam ya? Ha? Daging ayam. Ini daging yang ada. Utuh ayam. Oke. Okay. Oke. Okay. Super. Super. Tu buntut ayam ke? Ayam. Buntut ayam ah. Buntut ayam buntut. Buntut. Ha, ni buntut ayam ni ha. Pati. Banyak ah. Ada buah bangka. Ya, marilah macam-macam adik.
Oh, ni krip dah tu. Krip ya, krip. Krip ya. Ah, dia krip. Oh. Pisang goreng ni mah? Eh? Pisang goreng ya? Eh? Pisang goreng ya? Eh? Oh, niki coklat, so apa tu? Oh.
Oh, ni nasi ambang eh? Nasi ambang lah. Oh, Jawa punya makan kan? Orang Jawa. Oh, ni Kelantan pun ada. Cuma campur. Oh, dia berkahwin dengan Jawa dan Kelantan. Jawa dengan Kelantan. Nasi tomato, nasi kukus. Pergedil eh? Oh, pergedil eh? Daging. Bakso. Yusuf, Yusuf. Cendol santan sawit. Ya, cendol santan sawit. Oh, ni sampel ya. Berapa?